Jom kita masak cendawan goreng sos tiram. Minyak dalam kuali. Masukkan bawang besar dan bawang putih. Carrots. Air. Sikit je tau, jangan banyak-banyak. Mushroom. Sos tiram. Garam. Gaul sampai masak. Tomato. Gaul sikit-sikit je sampai tomato tu panas. Hidang. Ish, kita pula nanti Leo tengok rasa nak makan lagi je. Mushroom masak sos tiram. Siap. Jom makan.